Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan. Al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifatak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita pada malam yang penuh rahmat dan barakah, iaitu pada malam Jumaat, yang di mana kita menyambung pengajian kitab Al-Hikam di Masjid Al-Istighfar, Pasir Ris, Singapura. Ya tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa sebelum kita mulakan pengajian, marilah sama-sama kita beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berzikir dengan nama-namanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alil athhar ashab labrar jema'in, wa ila hadrat sultan awliya wa salihin, Siri Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz. Wa amadan Allah biimdadi wa anasana biharakati wa nafana bibarakati, wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah, wa khususan Syekhuna Mursyidina wa Rabituna Sir Afifuddin Mesan Abdul Qadir Mansuruddin Qadir Jalan Baghdadi Syaikhulillah walamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. أستغفر الله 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 العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم جددوا إيمانكم. قالوا كيف نجدد إيماننا يا رسول الله؟ قال أكثر من قولي لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال في قلبي الله فنصره ومعينه في الدارين هو الله واغفر لنا يا الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا سيد المرسلين السلام عليك يا إمام المتقين السلام عليك من أرسله الله رحمة للعالمين ورحمة الله وبركاته الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم Muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, syukur pada Allah yang dengan limpah kurnia telah diperkenankan kita untuk berada bersama-sama dalam mengikuti pengajian kitab Al-Hikam, di mana kita dalam membaca kitab Al-Hikam pada hari Khamis malam Jumaat di Masjid Al-Istighfar, ya. Ya, tuan-tuan dan puan-puan yang memiliki kitab Hikam edisi yang lama, ya. Tuan-tuan boleh buka di muka surat yang ke-70. Ia adalah merupakan sambungan daripada kalam hikmah dan tajuk mesti selalu berbaik sangka terhadap Allah Ta'ala. Ya, iaitu kalam hikmah yang ke-49. Tapi kita dah baca kalam hikmah tu dan kita sampai pada penjelasannya di muka surat sebelahnya, iaitu muka surat 70 dalam perkataan Jabir radhiyallahu an berkata. Ya, para jemaah sekalian, dalam pelajaran kita minggu lepas, kita telah mengatakan, Bismillahirrahmanirrahim. Berbaik sangka kepada Allah itu adalah wajib, bukan sunat, bukan harus, tapi wajib. Jadi sebagai seorang yang beriman, wajib dia baik sangka kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana memang Allah tu baik. Jadi kalau dia tak baik sangka kepada Allah kerana musibah yang terkena kepada dia, sakit yang terkena pada dia, virus yang terkena pada dia, dibuang kerja, dipotong gaji, susah ekonomi dia, ya. Kalau itulah yang tertimpa pada diri dia, maka hendaklah dia berbaik sangka pada Allah dengan melihat akan sekalian nikmat-nikmat yang telah lalu. Berapa banyak nikmat Allah yang telah dikurniakan kepada kita. Diberikan kita sihat, diberikan kita rezeki, diberikan kita kesenangan. Seluruh tubuh badan kita, panca indera ini
Semuanya daripada kurniaan Allah Ta'ala. Jadi kalau semua itu daripada kurniaan Allah, dengan hanya sedikit musibah, dengan sedikit kesusahan, kesulitan, kamu dah lupa pada nikmat Allah. Jangan sampai macam tu. Jadi kalau orang-orang awam, orang-orang yang di mana dia punya darjat tu hanyalah orang-orang biasa, mungkin dia nak dapatkan sifat selalu syukur pada Allah tu susah, kerana mereka tak sebati lagi imannya kepada Allah. Tetapi ingatlah kepada nikmat Allah yang telah lalu, yang telah Allah kurniakan selama-lama ini. Namun demikian, bagi orang yang telah pun sampai darjat ma'rifat kepada Allah, mereka senantiasa melihat kepada kebaikan Allah walaupun dalam keadaan kesusahan, dalam keadaan kesempitan, dalam keadaan mereka itu dalam sakit, dalam COVID sebagainya. Mereka melihat semua ni pasti ada hikmah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan itu mereka tak melihat ada sesuatu yang keburukan dari Allah. Pada mata kasar kita nampak tu satu keburukan, satu musibah, satu balak, satu malapetaka. Tapi di sisi orang-orang yang beriman, yang telah sampai darjat ma'rifat, mereka lihat semua tu adalah hikmah Allah Ta'ala. Sebagaimana yang telah diterangkan dalam ayat Quran yang telah kita bacakan dahulu. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Iaitu ada kemungkinan yang kamu tak suka, tapi itu adalah baik untuk diri kamu. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, dalam hidup ini pasti sekali ada yang senang, yang tak menyenangkan, air pasang, ada air surut, ya. Begitulah juga dalam hidup kita akan melalui kesusahan, kesempitan, dan itulah dia kita kata asam garam dalam hidup. Menyambung dari kata-kata tersebut, Al-Imam Ibn Atta'illah Skandari rahimahullah ta'ala, semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat kepada rohnya dan melimpahkan keberkahan ilmunya kepada kita. Dan semoga Allah Ta'ala juga merahmati Tuan Penterjemah kita, Ustaz Haji Salim Bahrasi. Semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan juga Allah melimpahkan barakah ilmu kepada kita. Kepada kedua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Berkata Tuan Pengarang kita rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid darani amin. Jabir radhiyallahu anhu berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang dapat melakukan husnuzan, iaitu baik sangka kepada Allah, sehingga ia tiada mati kecuali tetap dalam husnuzan terhadap Allah, maka haruslah berbuat demikian. Harus mana mestilah dia berbuat demikian. Jadi kalau sekiranya kita memang dapat meletakkan dalam hati perasaan kita berbaik sangka kepada Allah, maka wajiblah teruskan berbaik sangka kepada Allah. Kalaulah orang yang tak dapat berbaik sangka kepada Allah, maka hendaklah dia istighfar, minta ampun pada Allah, dan hendaklah dia meletakkan jawapan kepada diri dia, apakah hikmah-hikmahnya. Umpama kalau kita terkena sesuatu sakit, hikmahnya Allah nak ampunkan aku, dosa aku pun banyak. Allah Ta'ala nak insafkan aku ni dah terlalu sangat dah lupa pada dia. Allah Ta'ala nak tinggikan ganjaran pahala padaku. Allah Ta'ala nak stopkan aku daripada lalai. Umpama itulah kita letakkan jawapannya kepada diri kita, supaya meredakan kita punya rasa kurang senang dengan apa yang berlaku pada diri kita. Kita keluar rumah terpelecok kaki, kita niatkan Allah nak selamatkan aku. Kalau aku sembarang jalan mungkin kena langgar agaknya. Dan begitulah kita kalau sekiranya aksiden sikit, kita pun niatkan hati kita, Allah nak selamatkan aku daripada aksiden yang besar, dikenakan sikit aksiden ini. Jadi Allah nak selamatkan aku. Jadi macam itulah. Jadi sentiasa kita meletakkan sangka baik kita kepada Allah. Dan kalau itu boleh dilakukan, wajiblah kita lakukan. Bahkan sampai saat akhir umur kita. Bila kita diambang sakratul maut dan nak meninggal dah. Ya, kita pun dalam hati kita rasa bimbang juga kan dosa-dosa kita ni.
Nanti mati kita bagaimana dalam kubur kita, di akhirat pula. Kita tanamkan husnuzan, sangka baik kita dengan Allah. Allah Maha Pengampun, Dia akan ampunkan dosa aku. Allah Maha rahmatnya sangat luas, Dia akan rahmatkan aku. Jadi kita tanamkan dalam hati kita keampunan Allah. Kenapa? Dah kita ni dah nak hamba mati dah. Kalau kita nak buat baik pada masa kita nak mati ni, nak buat baik macam mana? Nak bangun pun tak boleh, nak salat pun tak boleh, nak bersedekah pun tak boleh. Jadi dah kita tak ada apa melainkan hanya tinggal hati kita saja. Lidah pun mungkin tak terkata apa-apa, tak tubuh badan, tangan, kaki dah tak boleh nak berjalan. Tapi hati kita, ya Allah, aku tahu Engkau Maha Pengampun, aku tahu Kau akan ampunkan aku tahu Engkau Maha Pemurah, Kau Maha Kasih Sayang, Kau akan mengampuni dan merahmatiku, ya Allah. Jadi itulah kita punya husnuzan, sangka baik pada Allah saat-saat terakhir kita nak kembali kepada Allah. Kalau sekiranya waktu kita sihat-sihat walafiat ini, husnuzan sangka pada Allah, Allah ampunkan aku, Allah rahmatkan aku pun memang bagus, bahkan memang wajib. Tapi dalam masa sama juga kita pun bimbang akan azab Allah, kemurkaan Allah. Supaya apa? Supaya kita juga mengerjakan taat dan menjauhkan daripada maksiat. Kalau hanya kita baik sangka dengan kita kata Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang, aku ni dosa pun tak apa, dosa aku banyak pun tak apa, nanti Tuhan ampunkan. Tapi dalam masa kita sehat, itu adalah merupakan satu kesilapan. Kenapa? Kerana nanti ia akan bawa kepada orang tu meringan-ringankan hukum Allah. Tak apa, Allah Maha Pengampun, tak apa, Allah Maha Belas Kasihan. Tapi kalaulah sekiranya kita dalam ambang sakratul maut, memang kita wajib 100% meletakkan perasaan husnuzan, sangka baik dengan Allah, akan pengampunan Allah dan rahmat dan belas kasihannya. Jadi begitulah di tuan-tuan dan puan-puan ya. Kemudian membacakan ayat, iaitu Syekh Jabir radhiyallahu anhu, sahabat Nabi pun membacakan ayat, وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ مَرْدَاكُمْ. Dan itulah jahat sangkamu kepada Tuhanmu, itulah yang membinasakan kamu. Jadi macam mana kita jahat sangka buruk pada Allah, itulah akan membinasakan kita. Apa sangka buruk pada Allah? Ini Allah celakakan aku ni, ini COVID ni Allah Ta'ala susahkan kita je lah. Ini bisnes pun dah jatuh, dah tak ada lagi meniaga gini. Memang betul celaka lah. Kalau begitulah kamu sangka kepada Allah, itulah dia daripada kerana perbuatan kamu, itulah yang berlaku kecelakaan itu. Ustaz, macam mana pula? Sebab itulah di sini tuan-tuan dan puan-puan, apabila turun sesuatu musibah, balak, bencana atau sesuatu kesusahan, kesulitan yang berlaku pada diri kita, ia terbagi kepada 3. Bagaimana reaksi seseorang itu, itulah dia bahagian dia. Seorang alim ditanya, bagaimanakah pandangan kau dengan turunnya musibah balak ni? Maka dia berkata, kalaulah sekira orang itu menganggap itu sebagai balak, memang itu balak untuk dia. Balak lah. Ni susah lah, ni balak, ni musibah lah, ni betul yang menyusahkan kita. Memang balak. Memang menyusahkan kamu. Tapi kalau orang itu memandang itu adalah satu rahmat Allah, nak ingatkan aku ni pun dah lalai banyak, nak ingatkan aku balik, hari balik itu dah nak dekat dah, maka itu menjadi satu peringatan bagi diri dia. Itu baiklah untuk dia. Jadi dapat pahala. Dan kalau sekiranya seorang yang arif, yang ma'rifat pada Allah, dia tak memandang satu pun susah daripada Allah. Kenapa? Sebab dikenal Allah. Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim. Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa saja yang zahir, yang timbul, yang ditakdirkan Allah adalah daripada sifat Ar-Rahman, Ar-Rahim. Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi maknanya Allah tidak akan menganiaya kita. Apa yang Allah jadikan adalah baik untuk kita. Habis Ustaz ni COVID ni, ini masalah ni. Ya, itu adalah baik untuk kita. Macam mana pula baik untuk kita? Kerana Allah Ta'ala nak angkat darjat kita, nak cucikan dosa-dosa kita. Jadi apabila orang yang makrifat ni, dia tak pandang tu sebagai susah, sebagai musibah, tapi dia sebagai nikmat Allah. Masya Allah. Luar biasa. Itu terbagi pada masing-masing mengikut apa dia punya
Respon dia. Bagaimana respon kamu, itulah dia sebenarnya. Jadi kalau kamu buruk sangka pada Allah, itulah memang bala untuk kamu. Jadi kita orang beriman, kita wajib baik sangka pada Allah. Allah Ta'ala tu maha baik. Allah Ta'ala sayang kita. Dia datangkan COVID ni supaya nak stopkan kita pada dosa-dosa kita. Pada kelalaian kita dah terlalu banyak dah. Dosa-dosa kita ni. Kita pun dah terlalu lajak dah dengan dunia. Nak balik akhirat kita dah lupa dah. Jadi Allah ingatkan kita, mati dah dekat dah. Kalau kena COVID ni, mati bila-bila masa. Tak kira tu, tak kira muda. Jadi dengan itu kita pun berhati-hati. Kita pun bertaubat pada Allah. Kita punya laju speed tu 100 km per hour dunia ni, kita stop sekejap. 50 km per hour. Lagi 50 km per hour, kita tujukan pada akhirat pula. Macam itulah dia tuan-tuan. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesungguhnya baik sangka terhadap Allah itu sebaik-baik kelakuan ibadat kepada Allah. Baik sangka kepada Allah tu sebaik-baik ibadat. Macam mana sebaik-baik ibadat? Kita dah ingat ibadat itu hanya dengan kita solat, kita rukuk, kita sujud, kita solat, kita rukuk, kita sujud, kita berpuasa, kita bersedekah, itu ibadat. Tak, bukan itu saja ibadat. Ibadat ni ada dua, ada zahir, ada batin. Zahir yang kita nampak, yang kita sebut tadi. Batin yang adalah reaksi hati kita. Syukur atas nikmat Allah. Itu ibadat. Sabar atas ujian Allah. Itu ibadat. Berbaik sangka kepada Allah adalah sebesar-besar ibadat. Macam mana Ustaz? Apa pun yang terkena kepada kita, kita baik sangka pada Allah. Ini Allah Ta'ala bagi kita nikmat. Ni COVID ni Allah bagi kita nikmat. Ini kena buang kerja ni. Ini kena potong gaji. Ini Allah bagi kita nikmat. Ini kita sakit ni. Ini Allah bagi kita nikmat. Macam mana pula Ustaz? Ini kita dah susah ni. Macam mana kita kata nikmat? Apa sahaja yang datang dari Allah adalah nikmat. Kerana Allah tu yang maha pemberi nikmat. Allah bukan nak zalim pada kita. Wa ma rabbuka bizzallamin lil abid. Tidaklah Tuhan engkau itu berlaku zalim kepada hamba-Nya. Allah tak berlaku zalim. Jadi apa yang datang pada kita tu nikmat, alhamdulillah. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kita bersangka baik pada Allah. Itu pahala tu, ibadat yang besar. Macam tu juga orang-orang yang pergi haji, orang perempuan. Dia pergi Mekah, dia nak pergi tawaf, nak pergi salat dalam Masjid Nabawi. Tiba-tiba datang uzur haid. Ya Allah, datang uzur haid ni macam mana aku nak ibadat? Mana pada mata kasar dia tak dapat ibadat, dah kurang pahala dia. Tapi dia reda dengan takdir Allah. Ya Allah, ini dah kehendak Kau, aku reda. Aku tahu Engkau sangat baik dan Engkau punya hikmah yang aku tidak tahu. Engkau punya pengetahuan yang lebih dari aku. Aku hamba yang jahil, yang bodoh. Aku reda, Ya Allah. Aku sabar dengan Kau, kurniakan aku ikhlas dalam menghadapi ujianmu ini. Itu merupakan ibadat lebih besar daripada dia tawaf, daripada dia ibadat dalam Masjidil Haram, dalam Masjid Nabawi dia sembahyang 40 waktu. Masya Allah. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita husnuzan, sangka baik pada Allah ni. Ibadat yang besar. Jadi dalam keadaan kita musibah malapetaka, dengan kesempitan, dengan masalah susah kita, dengan masjid kita ditutup, tak dapat buka seperti biasa, dengan Mekah, Madinah tak dapat kita datang buat haji umrah buat saat ini, kita baik sangka pada Allah. Pasti ada hikmah Allah Ta'ala. Mesti ada sesuatu kebaikan yang Allah lebih mengetahui, yang kita bodoh. Mungkin antaranya kita nampak dengan ada penyakit ini, naik-naik kelab ketutup, kasino-kasino tutup, baguslah. Dan dulu orang-orang yang mengata kritik-kritik orang-orang perempuan Islam yang pakai niqab, tutup muka, sampai kena saman kat negeri Eropah tu. Sekarang semua kena tutup muka, pakai niqab, iaitu pakai mask. Nampak? Allah balas balik. Dulu kau kata kau saman, sekarang Allah balas balik, semua kena tutup. Allahu Akbar. Ini semua kehendak Allah, tak tahu, kita tak tahu, kita serah pada Allah. Ini dunia Allah yang punya. Dia nak buat apa, dia buat. Kita cari rezeki, dapat makan, dapat minum, dapat hidup, syukur Alhamdulillah. Kalau terpaksa kita jual kereta besar kita, pakai kereta kecil. Terpaksa jual rumah besar kita, duduklah rumah kecil. Tak apalah. Ini sekejap je, transit saja.
Kalau terpaksa kita downgrade tak apa. Bukan nak mati pun. Kalau mati pun tak apa. Memang dah ajal kita. Jadi kita terima sajalah. Dah Allah yang punya. Dia buatlah apa dia suka. Dia Tuhan. Dan dia tahu apa yang dia buat. Bahkan dia maha mengetahui. Jadi kita terima, kita reda. Masya Allah. Senang kan kita orang beriman? Sebab itulah sifat husnuzan, sangka baik pada Allah adalah ibadat yang besar. Masya Allah. Lebih besar daripada kita pergi haji, lebih besar daripada kita pergi umrah, lebih besar daripada kita salat tahajud. Kenapa? Kerana kita ada husnuzan, sangka baik pada Allah Ta'ala. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bersumpah. Di muka surat sebelahnya 71. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bersumpah, demi Allah, tiada seorang yang baik sangka terhadap Allah, melainkan pasti Allah akan memberikan kepadanya apa yang dia sangka. Sebab kebaikan itu semuanya di tangan Allah. Maka apabila Allah telah memberi husnuzan, berarti Allah akan memberi apa yang disangkanya itu. Maka Allah yang memberi husnuzan, berarti akan melaksanakannya. Nah, kita yang dapat husnuzan, sangka baik pada Allah, ini pun kurnian Allah. Apakah kita, aku nak husnuzan pada Allah? Tak mungkin boleh berlaku demikian, melainkan dengan izin Allah. Sekarang kita dengarkan kuliah. Kita dapat masuk akal kita dan masuk hati kita. Terkena sesuatu musibah, sesuatu malapetaka, penyakit, kesusahan. Ingat balik apa yang Ustaz dah ajar dah. Ini pasti ada hikmah Allah. Kita pun letak husnuzan dalam hati. Itu pun datang daripada Allah. Kerana Allah ingatkan kau. Allah yang gerakkan hati kau supaya rasa husnuzan kepada Allah. Jadi apabila orang tu husnuzan pada Allah, sebenarnya memang Allah letakkan dia dan Allah nak berikan dia sesuatu kebaikan yang lebih baik lagi. Ustaz, macam mana pula? Dia dah kena susah, dia husnuzan pada Allah. Itulah petanda Allah nak berikan dia lebih baik. Lebih baik yang Allah akan beri itu tak mestinya depan mata kita kat dunia. Kalau depan mata kat dunia, alhamdulillah tak apa. Tapi lebih baik lagi kalau Allah berikan kita di akhirat. Kerana yang Allah berikan depan mata kita kat dunia hanya sekejap saja. Kita pun baik sangka pada Allah dengan musibah COVID ni, dengan keadaan kita terhad perjalanan kita, bisnes kita, pekerjaan kita kena potong gaji, kena buang kerja, ekonomi kita pun mengucup. Kita pun sangka baik, pasti ada hikmah Allah. Allah nak berikan kita lebih baik. Tiba-tiba perniagaan kita pun mula berkembang. Tiba-tiba ekonomi pun balik pada asal. Kemudian ekonomi kita lagi meningkat. Tengok, Allah Ta'ala kabulkan najis. Husnuzan, sangka baik daripada Allah, Allah Ta'ala kabulkan. Tapi tak semestinya di dunia. Kalau di dunia pun kita dapat, alhamdulillah. Tapi Ustaz, saya dah baik sangka pada Allah, dah saya ni sakit. Tapi saya sangka baik dengan Allah. Allah Ta'ala akan bagikan kesembuhan dan kebaikan yang disimpankan untuk saya. Tapi sampai sekarang saya sakit. Tak apalah, sampai mati pun tak apa kalau kamu sakit. Kenapa? Kerana Allah simpankan ke akhirat tu lebih lagi besar daripada dunia. Kalau kat dunia kamu sembuh sakit, alhamdulillah. Tapi berapa lama kamu nak dapat nikmat sembuh sakit? Lagi 10 tahun hidup, lagi 20 tahun hidup, entah mungkin lagi 20 hari kita mati. Allahu'alam. Tetapi apabila kita kalau disimpan ke akhirat, Allahu Akbar. Allah berikan kita mahligai hadiah yang luar biasa, yang kekal abadi selama-lamanya. Masya Allah. Kamu nak dapat kenikmatan yang Allah Ta'ala berikan keduniaan sekejap, ataupun kenikmatan yang Allah nak simpankan di akhiratnya selama-lamanya. Ustaz, lagi lama lah, selama-lamanya kita nak. Ya, itulah dia. Jadi sabarlah. Jadi bila kita sabar, Ustaz, kita dapat kurnian Allah. Apakah ini sudah pahala kita dah habis kepada di akhirat tak ada lagi? Itu terpulang pada diri kita. Kalau kita rasa, alhamdulillah, berkat aku sabar ni, aku husnuzan, tengok Allah balaskan aku dapat, aku yang kena naik balik. Kalau itu perasaan kau, sampai situ saja habislah. Dah tak ada lagi kat dunia. Ke akhirat tak ada lagi. Tapi kalau kita kata, alhamdulillah, syukurlah pada Allah, kurnianmu ya Allah, akunya amal tak ada seberapa pun, walaupun aku sabar, tapi sabar aku tak seberapa pun, bahkan aku banyak lagi kekurangan, banyak lagi aku yang dosa, tapi kurnian kau yang beri pada aku, ya Allah, janganlah kurnia ini menjadikan aku tak ada balasan daripada nikmatmu di akhirat kelak, ya Allah.
Itu kita kena awas hati kita. Sebab tu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu waktu dia menjadi khalifah, bala tentera Islam sudah sampai ke negeri Parsi. Dah menawan negara-negara Parsi itu jatuh di tangan orang Islam. Dan dengan itu Panglima Islam yang menghantarkan sekalian harta-harta daripada negeri Parsi dihangkatkan di atas unta, hantar ke Madinah. Dan unta pertama dah sampai ke Madinah, unta yang terakhir masih lagi belum habis keluar daripada kota Parsi sana. Masya Allah. Sepanjang-panjang semenanjung negeri Arab tu, semuanya unta-unta yang membawa khazanah dari negeri Parsi. Sahabat-sahabat yang di kota Madinah gembira. Oh, Masya Allah, Masya Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tapi Sayyidina Umar merasa sedih. Dia kata, Ya Allah, janganlah ini menjadi balasanmu untuk kami dengan jihad kami di dunia, Ya Allah. Tak mau ini jadi balasannya. Tak mau rezeki ke? Bukan tak mau rezeki, tak mau jadi ini jadi balasan. Kenapa? Kalau ini balasan jihad kamu fi sabilillah di dunia, dah akhirat tak ada lagi. Jadi Sayyidina Umar dia bukan pandang kat dunia, dia pandang akhirat, dia pandang jauh. Kita pandang dekat je. Oh, ni COVID ni kita dah sabar banyak dah. Kita dah banyak doa. Alhamdulillah sekarang sudah keselesai COVID. Sekarang kita dah dapat rezeki kita balik. Oh, Alhamdulillah Tuhan kurniakan aku dengan aku punya sabar ni. Jangan. Jangan kita ingat macam tu. Macam tu juga kalau kita beramal lah ya. Ni berkat aku beramal, berkat aku tahajud. Ni aku doa-doa ni semua. Tu aku bisnes maju. Kalau itulah kamu ingat, maka itulah saja kamu yang bahagian di dunia ni dengan amalan kamu. Ustaz macam mana? Itulah dia. Amalan kita ni bukan kerana nakkan rezeki. Amalan kita ni bukan pasal kita nak dapatkan sesuatu di dunia. Amalan kita nak dapat keridhaan Allah. Apa kita kata? Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tuhanku, engkaulah yang aku maksudkan, keridhaanmu lah yang aku tuntut. Yang kita tuntut keridhaan Allah. Dunia ni apa yang Allah bagi, Alhamdulillah lah. Bukan kerana baik yang aku, bukan kerana aku punya ibadat, tapi kerana kurniaan Allah, rahmat Allah. Tapi ibadat aku, amalan aku kerana mencari keridhaan Allah. Itu saja. Itulah kita betulkan niat kita, tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Jadi sebab itulah di sini, orang yang dapat husnul zan, ini pun adalah merupakan kurniaan Allah. Jadi bila dia dikurniakan Allah sifat husnul zan, sangka baik pada Allah, maknanya memang Allah nak beri dia sesuatu yang lebih baik lagi apa yang dia tertimpa di dunia ini. Jadi kita tuan-tuan dan puan-puan, kita orang beriman, Alhamdulillah, kita menghadapi apa juga keadaan dengan kita reda dan kita sabar dan kita syukur pada Allah Ta'ala. Sebab itulah dalam hadis Nabi kata, ajaban li amril mu'min, falaysa li ahadin illa lil mu'min. Sangat pelik urusan orang mukmin. Tak ada siapa yang dapatkan perkara ini melainkan orang mukmin. Idza asabathu dharra sabara wa kana khairallah. Kalau dia kena susah, dia sabar, dapat pahala. Wa idza asabathu sarra syakara wa kana khairallah. Kalau dia dapat kesenangan, dia syukur, itu pahala untuk dia. Masya-Allah. Kiri kanan dapat pahala sebab hati dia. Bukan pada semayangnya banyak. Memang semayang tu bagus. Bukan pasal dia sedekah banyak. Memang sedekah tu bagus. Tapi hati dia. Hati dia sentiasa syukur, sabar, reda dengan apa saja yang ketentuan Allah. Itulah kita tuan-tuan. Jadi jangan susah hati. Jangan kita bimbang. Kita bukan lagi final di dunia ini. Kita ada kita punya perlombaan. Kita punya last line kita ialah akhirat. Dunia bukan last line kita. Orang lumba lari. Di saat dia permulaan lumba lari, dia duduk ke depan. Apakah dia sudah menang? Dia dah johan? Belum. Yang kat belakang tu masih terkial-kial. Apakah dia kalah? Belum. Bila dikira dia menang atau kalah? Bila dia sampai di finishing line. Bila finishing line, tiba-tiba yang kat depan tu dah penat. Yang kat belakang ni pula potong dia. Yang belakang ni pula sampai finishing line. Dia line yang penghabisan dan dia lah yang menang. Itulah ibarat dunia kita, tuan-tuan. Hari ini orang yang maju, yang kaya, yang hebat, yang ternama, biarlah. Kemana dia nak pergi? Tak habis lagi. Perlombaan belum selesai lagi. Kita ustaz, kita orang Islam ni tertinggal lah kat belakang kita. Kita bukan duduk dunia semata-mata. Kita ada rumah kat akhirat. Orang ada dua rumah sama satu rumah, takkan sama. Orang satu rumah ni dia habis-habiskan semua satu rumah ni. Dan siapkan perabotnya, rezeki dia, dia punya waringnya, semua habiskan satu rumah ni. Tapi orang ada dua rumah, sikit kat sini, sikit kat sana.
Jadi kalau sekiranya kita ada dua rumah, kita ada rumah dunia, rumah akhirat. Tapi rumah akhirat yang lebih kekal, yang lebih lama, bahkan yang kekal selama-lamanya. Jadi takkanlah kita nak kata habis-habis kat dunia. Orang tu, dia bolehlah habis-habis kat dunia. Dia buatlah rumah dia macam mahligai kereta sepuas-puas besar-besarnya. Kesenang-senangan dia, suska-suskanya. Tak apalah. Itu untuk dunia saja. Akhirat tak ada dia. Tapi kita orang beriman, kita ada rumah akhirat. Itulah yang kita semua tahu. Kita beriman pada hari akhirat. Kan kita rukun iman ada 6 perkara. Dan beriman pada hari akhirat. Itu kita beriman. Bahawa kita semua akan balik rumah akhirat. Allahumma ya Allah, selamatkanlah hari kembali kami padamu. Dan jadikanlah kembali kami kepadamu lebih baik dari apa yang kami ada sekarang ini, ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW. Amin ya Rabbal Alamin. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi orang sakit. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada orang yang sakit itu, bagaimanakah sangkamu terhadap Tuhanmu? Nabi ziarah orang sakit, sahabat, macam mana hati engkau, perasaan kau terhadap Allah? Jawabnya, ya Rasulullah, husnuzan, sangka baik. Sangka baik, sakit ini ada hikmahnya. Sangka baik, Allah Ta'ala nak berikan lebih baik dari apa yang aku hadapi sekarang ini. Sangka baik, Allah nak ampunkan dosaku. Sangka baik, Allah Ta'ala nak ingatkan aku. Sangka baik, Allah nak angkatkan darjatku. Sangka baik, Allah Ta'ala nak selamatkan aku lebih musibah yang lebih besar dengan diberikan sedikit daripada sakit ini. Sangka baik. Bermacam-macam boleh kita sangka baik untuk kita berikan jawapan pada hati kita yang merungut, yang menggerutu, yang tak senang dengan apa yang tertimpa pada diri kita. Macam itulah juga sekarang kita dalam COVID ni. Sangka baiklah kita kepada Allah Ta'ala. Maka bersabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sangkalah sesukamu kepada Allah, maka Allah selalu akan memberi apa yang disangka oleh orang mukmin. Apa yang kita sangka pada Allah, itu yang Allah akan beri pada kita. Waktu dalam hadis kursi Allah Ta'ala berfirman, Ana inda zanni abdi bi. Aku di sisi sangkan hambaku padaku. Jadi macam mana kita sangka pada Allah, macam tu Allah akan beri pada kita. Kita sangka Allah turunkan musibah, bala, bencana, malapetaka, susahlah ni, matilah kita. Itulah engkau akan dapat. Sebab itu yang kau sangka. Tapi kalau kita sangka Allah Ta'ala akan beri kebaikan, ini hikmah Allah Ta'ala. Allah Maha Pengasih. Allah nak selamatkan kita yang lebih besar lagi musibah. Allah SWT nak berikan kita ganjaran yang lebih tinggi lagi. Allah nak ampunkan kita, nak ingatkan. Itulah yang kita akan dapat. Macam mana kita sangka pada Allah, macam tu. Sebab itulah di dalam akhir umur kita, yang telah kita sebutkan tadi, wajib kita sangka baik pada Allah. Dah kita dah seambang sakratul maut. Dah nak mati dah. Tak boleh nak buat apa-apa lagi. Jadi nak buat apa kita nak sangka buruk pada Allah? Nanti Allah azab aku dalam neraka. Nanti Allah Ta'ala capak aku dengan malapetaka. Nanti kubur aku, nanti aku dalam kesempitan. Nak buat apa sangka buruk pada Allah? Kita dah hambang sakratul maut. Nak buat ibadat pun dah tak boleh lagi dah. Jadi kita letakkan 100% sangka baik. Allah akan ampunkan aku. Maka Allah ampunkan kita. Allah akan selamatkan aku dalam kubur aku. Allah akan lepaskan aku daripada azab kubur. Ini dah terbayang-bayang dah. Azab kubur lah, sempit kubur lah, nanti ular lah, kelejengking. Kita letak sangka baik. Allah Maha Pengampun. Walaupun dosa aku setinggi gunung, setinggi langit pun Allah boleh ampunkan aku. Kerana dia Maha Pengampun. Dan dia suka mengampuni hambanya. Dan aku tahu Allah Ta'ala tu sayang pada hamba dia. Walaupun dosa aku banyak pun, dia boleh ampunkan walau setinggi langit dosa aku. Jadi kita letakkan sangka baik. Dan itulah yang akan Allah Ta'ala berikan kepada kita. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, bantulah kami di amal sakratul maut ya Allah. Kalau sudah sampai waktu saat kami nak meninggal dunia, kurniakanlah kami dapat sujud padamu dalam keadaan kami pada pagi Ramadan, hari bulan Jumaat, daripada bulan Ramadan, pada hari Jumaat yang mulia, dalam keadaan kami sujud padamu atau mati syahid di jalanmu. Dan jadikanlah kalimat terakhir kami kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, selamatkanlah kami daripada godaan syaitan di amal sakratul maut ya Allah. Janganlah Engkau biarkan syaitan-syaitan menggoda kami. Jangan sampai tergelincir iman kami ya Allah.
Kami bimbang, kami khawatir bagaimana saat akhir umur kami. Izinkanlah kami ya Allah didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyambut roh kami berpisah dari jasad kami. Ketika kau mencabut roh kami ya Allah, izinkanlah supaya roh kami dicabut seperti rambutnya ditarik dari tepung. Dan janganlah kau menarik roh kami seperti kain buruk yang ditarik daripada dahan yang berduri ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon padamu apabila roh kami berpisah dari jasad kami, maka ia dibawa dan berhimpunkan dengan segala arwah yang solehin daripada hamba-hamba yang kau ridai. Dan ketika mayat kami dimasukkan dalam lubang kubur kami, izinkanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut mayat kami ya Allah. Luaskanlah kubur kami seluas mata memandang. Masukkanlah bawah syurga-Mu dalam kubur kami. Jadikanlah kubur kami satu taman dari taman syurga. Janganlah kau azab kami dalam kubur kami. Janganlah kau lepaskan ular-ular yang berbisa dalam kubur kami. Kami tahu amalan kami tak dapat selamatkan kami ya Allah. Yang hanya dapat selamatkan kami ialah rahmat-Mu dan belas kasihan-Mu dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, bangkitkanlah kami yaumul qiyamah bersama para nabiyin, siddiqin, syuhada dan salihin. Izinkanlah kami berdiri bersama-sama ibu ayah kami, datuk nenek kami, anak cucu kami, suami isteri kami, bersama-sama di bawah panji-panji Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat lindungan bayangan arasy-Mu, dan kurniakanlah kami semua dapat minum air telaga Kautsar dari tangan Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Izinkanlah kami ya Allah dapat menatap wajah Nabi kami yang kami rindui, yang kami kasihi ya Allah. Kami tahu mata kami banyak melihat yang maksiat, telinga kami banyak mendengar yang maksiat, lidah kami banyak bicara yang maksiat. Kami tahu kami bukan hamba yang baik, bahkan kami hamba yang baik dosa. Tapi kami tahukah Tuhan yang Maha Pengampun, ampunkanlah kami. Kami tahukah Tuhan Maha Penyayang, sayangilah kami. Kami tahukah Tuhan yang sangat belas kasihan pada hamba-Mu, kasihanilah kami ya Allah. Kurniakanlah kami dapat menatap wajah Nabi kami wala sekelip mata dalam hidup ni sebelum mati kami ya Rahman, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, kau berikanlah kami segala kebaikan yang ada dalam penyakit COVID-19 ini ya Allah. Dan kami mohon lindung dengan-Mu ya Allah daripada sekalian kejahatan yang ada pada COVID-19 ini ya Allah. Kami tahu Engkau Maha mengetahui apa hikmah di sebalik adanya COVID-19 ini. Kami jahil, kami bodoh, kami tak tahu ya Allah. Tapi Engkau lebih Maha mengetahui. Yang kami tahu ini adalah kerana dosa-dosa kami yang banyak. Dengan itu Engkau nak mengingatkan kami, Kau nak ampunkan dosa kami. Maafkanlah kami ya Allah. Kami mengaku kami dah banyak ketelanjuran, banyak kami langgar larangan-Mu dan mengabaikan akan perintah-Mu. Maafkanlah kami ya Allah. Ya Allah, kalau baiknya COVID ini diangkat dari negara kami, angkatkanlah ia dari negara kami dan negara-negara jiran dan seluruh dunia. Anda kata ada hikmahnya, jadikanlah kami redha dengan takdir-Mu, syukur dengan nikmat-Mu, dan sabar atas ujian-Mu ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, terimalah doa kami, kabulkanlah permohonan kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, kita berhentilah sampai situ saja untuk pengajian kita pada malam ini. Maaf sajalah tuan-tuan dan puan-puan ya, dalam penyampaian saya mungkin ada tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah, yang salah silap tu pada kelemahan saya sendiri. Dan yang insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan, besok malam hari Jumaat malam Sabtu akan ada forum iaitu Maulidir Rasul yang akan diadakan oleh syarikat Post TKI, yang tuan-tuan boleh ikuti melalui FBTM for Travel ataupun FBT Post TKI pada jam 8.30 malam ya, besok malam, jadi melalui online saja. InsyaAllah saya dengan Ustaz Nuzhan akan bersama-sama Ustaz Abdul Hakim untuk menyampaikan kasidah-kasidah insyaAllah. Dan pada hari Sabtunya pula, iaitu hari Sabtu 24 hari bulan, lusa ini insyaAllah akan ada forum juga, forum Maulidin Nabi SAW
saya bersama Ustaz Irwan Hadi yang di mana dianjurkan oleh pihak Masjid Hasanah Teban Garden Singapura. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh ikuti akan forum ini jam 8.30 malam hari Sabtu ya. Dan insya-Allah pada hari Ahadnya pula 25 hari bulan akan ada pula Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam Masjid Maidin, anjuran Masjid Maidin iaitu Kembangan Singapura. Jadi pada hari Ahad itu majlis akan dimulakan jam 9.45 pagi. Jam 9.45 pagi. Jadi para jemaah kita bolehlah sama-sama ikuti majlis Maulid itu online. InsyaAllah mudah-mudahan dapatlah keberkahannya. Amin ya rabbal alamin. Jadi itu saja tuan-tuan untuk pada malam ini. Saya mohon maaf kalau ada apa-apa kekurangan daripada pihak saya, yang mana benar semua daripada Allah, yang salah silap pada kelemahan saya. Mari sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.